Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 15 Oktober bersama saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim. Berikut tajuk utama malam ini. Perlumbaan dihentikan peserta drag maut. Juga pengundi mahu ibu bapa jangan paksa pilih siapa. PRU 15. Perlumbaan Battle of the King BOTK 2022 yang berlangsung di Litar Perlumbaan Terengganu Gong Badak dihentikan serta-merta selepas seorang pesertanya maut ketika perlumbaan. Dan kejadian itu dimaklumkan oleh penganjur BOTK 2022 MUSC Motorsport menerusi laman social Facebook rasminya. Menurut penganjur, siri perlumbaan yang sepatutnya berakhir esok ditamatkan serta-merta hari ini dan akan ditangguhkan ke suatu tarikh lain bagi menghormati mangsa dan keluarga. Dan sebagai penghormatan pihak pengurusan, semua rakan program dan pasukan drag mengambil keputusan untuk menangguhkan acara BOTK 2022 ini ke suatu tarikh lain yang akan ditentukan kelak. Pelumba drag Apih Jamal atau nama sebenarnya Muhammad Hafiz Jamal Jamaluddin maut sewaktu menyertai perlumbaan drag BOTK 2022 pagi tadi. Mangsa meninggal dunia akibat kecederaan parah selepas kereta lumba yang dipandunya merempuh pokok di tepi litar. Dua termasuk seorang wanita patah kaki, empat lagi selamat apabila lift dinaiki mereka di sebuah blok kondominium di Lengkok Tambi Abdullah Brickfields jatuh dari tingkat 8 malam semalam. Dan jurucakap Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Kuala Lumpur berkata pihaknya menerima panggilan kecemasan berhubung kejadian itu jam 9.52 malam. 11 anggota bersama satu jentera dari Balai Bomba dan Penyelamat BBP Jalan Hang Tuah dikejarkan ke lokasi kejadian. Terdapat 6 individu berada di dalam lift terbabit ketika kejadian itu yang terdiri daripada 3 wanita, 2 lelaki serta seorang kanak-kanak perempuan berusia 2 tahun. Dalam kejadian tersebut terdapat seorang wanita dan seorang lelaki yang patah kaki. Mereka dihantar ke Hospital Kuala Lumpur HKL untuk menerima rawatan. Punca kejadian masih dalam siasatan. Di Johor, seorang pemandu wanita ditahan kerana dipercayai bersikap membuli di jalan raya selepas memandu secara berbahaya di jalan terberau. Dan Ketua Polis Johor Baru Selatan, Assistant Commissioner Rao Selamat berkata, wanita berusia 40 tahun itu ditahan di sekitar bandar raya itu 8.33 malam semalam. Namun ujian saringan air kencing yang dijalankan mendapati suspek negatif daripada sebarang penyalahgunaan dadah atau pengaruh alkohol. Semalam satu rakaman video tular memaparkan sebuah kenderaan jenis Toyota Fortuner yang dipandu secara berbahaya bukan sahaja kepada pihaknya sendiri tetapi juga pemandu jalan raya lain. Siasatan dibuat mendapati suspek bertindak sengaja memperhentikan kenderaan secara mengejut menyebabkan sebuah kenderaan Produa Asia di belakangnya turut berhenti secara mengejut sehingga hampir dirempuh sebuah trailer. Polis turut menyita Toyota Fortuner dipandu suspek dalam kejadian itu. Suspek dibebaskan dengan jaminan polis. Kes ini akan disiasat mengikut Seksyen 42-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Kerajaan sedang mencari mekanisme terbaik bagi mengatasi masalah kekurangan telur ayam yang semakin meruncing di seluruh negara. Dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP mengakui menerima semakin banyak rungutan pengguna tentang ketiadaan bekalan telur ayam sejak 2 minggu lalu. Timbalan Menterinya Dato' Rosul Wahid berkata berdasarkan siasatan KPDNHEP, ketiadaan bekalan telur ayam terutama bagi grade A, B dan C berlaku kerana penurunan mendadak pengeluaran tempatan. Antara penyelesaian yang dicadangkan pihaknya kepada Kementerian Pertanian dan Industri Makanan MAFI ialah membawa masuk telur ayam import sebagai jalan penyelesaian. Penyelesaian jangka panjang kita dah bincang dengan MAFI
sama ada dia nak bawa telur yang diimport daripada luar masuk, tapi saya dapatkan telur di luar pun agak mahal kerana currency kita sekarang. Jadi ini kesalahan pada mafia lah, itu sekarang. Cuma kita maklum bahawa kadang sekarang amat menyukarkan pengguna. Itu ya tu. Tugas kita maklum. Tugas mafia usaha cari. Dato' Rosol berkata selain itu KPDN HEP juga mencadangkan agar kawalan harga telur ayam grade A, B dan C disemak semula. Dan cadangan itu sebagai pendekatan menang-menang kerana kebanyakan pengusaha mendakwa tertekan dengan kawalan harga yang berlarutan sejak 31 Januari lalu. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata tindakan penyandang kerusi Parlimen Kelang Charles Santiago yang memfailkan saman terhadap beliau susulan pembubaran Parlimen disifatkan mencabar kuasa Yang di-Pertuan Agong. Dan menurutnya pembubaran Parlimen tidak boleh dipersoalkan kerana Agong mempunyai kuasa penuh dalam soal pembubaran Parlimen yang tidak boleh dicabar mana-mana pihak. Dia mencabar, dia kata dia, alasan dia saya perlu mendapat persetujuan daripada kabinet sebelum diluluskan, sebelum saya boleh menghadap Dewan Teragung untuk mohon perkenan. Dia gunakan perkara 40.1 dan saya gunakan perkara 40.2B yang mana Perdana Menteri boleh membuat permintaan, bukan nasihat Tiago, membuat permintaan kepada Yang di-Pertuan Agong dan Yang di-Pertuan Agong boleh berkenan atau tidak berkenan. Dan kuasa Yang di-Pertuan Agong adalah kuasa penuh budi bicara dia dan tidak boleh dipersoalkan. Beliau berkata demikian ketika berucap di Majlis Perasmian Mesyuarat Perwakilan Wanita, Pemuda dan Puteri UMNO di Dewan Konvensyen Bera pagi tadi. 10 Oktober lalu, Charles Santiago mengemukakan saman pemula berhubung pembubaran Parlimen yang diumum Perdana Menteri. Susulan itu, Perdana Menteri, Kerajaan Malaysia dan Suruhanjaya Pilihan Raya telah memfailkan permohonan untuk membatalkan saman pemula berkenaan di Pejabat Pendaftar Mahkamah Tinggi semalam. Sementara itu, Barisan Nasional BN akan pindah perlembagaan membabitkan jumlah lantikan senator sekiranya memenangi 2/3 pilihan raya ke-15. Dan menurut Datuk Seri Ismail Sabri, bilangan senator dilihat perlu ditambah tetapi ianya tidak boleh dilakukan kerana jumlahnya telah ditetapkan perlembagaan. Untuk senator, insya-Allah kita akan tengoklah. Sebab senator ni macam-macam ni, semua orang nak ni. Satuan kontraktor pun nak senator. Satuan nelayan pun nak senator, semua nak ni. Cuma kita kata kalau kita menang, kalau Barisan Nasional menang 2/3, kita akan pindah perlembagaan terutamanya dari segi pelantikan jumlah senator. Sekarang ni tak ramai dan kita tak boleh tambah lebih sebab dah had tu dah ditetapkan. Datuk Seri Ismail Sabri berkata demikian ketika merasmikan penutup Mesyuarat Agong Persatuan Bekas Polis Malaysia Pahang di Bera. Dalam pada itu katanya bajet 2023 yang dibentangkan akan diteruskan setelah dibentang semula sekiranya BN menjadi kerajaan selepas PRU15. Menurut beliau, kerajaan mempunyai peruntukan untuk melaksanakan bajet 2023 berkenaan yang akan memberikan manfaat kepada rakyat. Dipandang tidak matang kerana usia yang muda, itu alasan dan stigma segelintir pihak terhadap pengundi muda berumur 18 tahun yang telah dibenar mengundi pada PRU15 kali ini. Dan rata-rata pelajar yang ditemui kru Berita Al-Hijrah di Shah Alam siang tadi berpandangan wujud segelintir ahli keluarga, khususnya ibu bapa yang terlalu obses terhadap sesetengah ahli politik dan parti sehingga cuba untuk menghasut golongan itu untuk memangkah mengikut pilihan mereka sekaligus menjejaskan pilihan anak muda. Wartawan Khadizah Faisal mengupas.
pelajar jurusan komunikasi di Universiti Teknologi Mara UiTM Shah Alam Amir Hamzah Nur Azman berkata, stigma itu adalah tidak wajar kerana golongan sepertinya bukanlah mengundi secara buta-buta tanpa penelitian dan penilaian yang tidak jelas. Malah pengundi muda sepertinya tahu akan keperluan hak dan tanggungjawab sebagai pelajar dan rakyat di negara ini. It depends on the individual itself whether dia punya pemikiran tu matang atau tidak. It's back how someone has been raised at home and something like that. So, bagi mereka-mereka yang berusia dan mengeluarkan statement yang berbau seperti kami muda dan tidak matang, itu sangatlah tidak relevan di masa kini. Kerana kebanyakan mahasiswa juga adalah dari golongan belia, tapi mereka juga mampu untuk membanggakan sesuatu yang dari generasi lepas tidak mampu. Menurut salah seorang lagi pelajar dari UiTM jurusan kejuruteraan dan elektronik Muhammad Amir Haziq Muhammad Nazri, beliau berpandangan anak muda ketika ini sudah ramai yang cakna dengan corak dan strategi ahli politik dan parti. Justru golongan dewasa tidak sewajarnya membanding-bandingkan pengalaman mereka yang terdahulu dengan masa kini. Ditambah pula dengan perubahan kehidupan sosial, teknologi dan cabaran ekonomi yang sudah semestinya turut mengubah kehendak generasi pada masa kini. Umur 18 ni sudah matang bagi saya. Mereka boleh membezakan mana yang pemimpin yang baik, macam pemimpin. Gerakan Tanah Air GTA bakal memuktamadkan jumlah kerusi yang akan dipertandingkan pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15 dalam masa terdekat. Dan Timbalan Presidennya Datuk Seri Mukhris Tun Mahathir berkata perkara itu sedang diperhalusi dan akan diputuskan dalam tempoh kurang 2 minggu. Beliau bagaimanapun menyatakan hasrat untuk menawarkan calon di sebanyak mungkin kerusi parlimen yang mampu dipertandingkan. Seluruh Malaysia belum lagi sebelum ini pernah kita nyatakan minat kami untuk bertanding di 120 kerusi seluruh Malaysia, khususnya di Semenanjung Tanah Melayu ini, dan biasanya kerusi-kerusi Melayu. Jadi kalau kita lihat di Johor ini ada 26 kerusi, yang dianggap kerusi majoriti Melayunya 17. Saya belum boleh menyatakan berapa banyak yang kita akan bertanding. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat gerakan Tanah Air Negeri Johor di Johor Bahru pada Sabtu. Beliau dalam pada masa sama memaklumkan gabungan itu bersifat terbuka dan menawarkan calon daripada badan bukan kerajaan NGO untuk bertanding pada pilihan raya umum ke-15 PRU-15. Ia berikutan keterlibatan NGO dalam gabungan itu dilihat mampu meraih sokongan rakyat. Azan berkumandang di puncak Gunung Manaslu.
Laungan azan antara perkara dilakukan pendaki negara Muhammad Hafiz Bacok sebaik sahaja beliau berjaya menawan puncak Gunung Manaslu, Nepal yang berketinggian lebih 8,000 meter dari paras laut. Dan berdasarkan video dirakam sendiri Muhammad Hafiz, beliau dengan penuh rasa penghargaan terhadap kekuasaan Allah melaungkan azan ketika berada di puncak gunung bersama beberapa lagi pendaki lain. Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar, Allah Akbar. Kejayaan Muhammad Hafiz dan seorang lagi pendaki negara RJ Nagarajan mendaki Gunung Manaslu pada 30 September lalu menjadikan mereka rakyat Malaysia pertama menawan gunung ke-8 tertinggi di dunia itu. Muhammad Hafiz menggerakkan misi 0 to 8,000 dengan hasrat meletakkan bendera Malaysia di peta dunia pendakian setaraf dengan pendaki-pendaki daripada negara luar. Misi itu digerakkan beliau menggunakan dana sendiri dalam usaha membawa Malaysia di pentas dunia. Beliau yang lahir di Pontian, Johor telah berkecimpung dalam dunia pendakian di dalam dan luar negara sejak dari tahun 1995 dan telah berjaya menawan gunung-gunung di Malaysia dan Indonesia serta puncak gunung di Taiwan, China, Tanzania, Papua, Iran, Argentina dan Nepal. Layari laman sesawang www.0to8000.com untuk maklumat lanjut berhubung misi tersebut. Baik, sempena program Peristiwa Maulid Muhammad Kekasih Agong, TV Al-Hijrah mempersembahkan beberapa program khas untuk penonton setia kami jam 9 malam ini live, dan antaranya mempersembahkan sirah oleh pentausiah Ustaz Jafri Mahmudi dan diiringi dengan penyampaian lagu-lagu kisah Rasulullah serta selawat dan qasidah. Jadi, kita terus bersama Ustaz Jafri untuk berkongsi maklumat tentang Peristiwa Maulid Muhammad Kekasih Agong. Silakan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-tuan, kenapa saya pakai macam ni? Malam ni kita ada program Peristiwa Maulid Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Kekasih Agung. Satu program yang akan mengkisahkan dan menceritakan perjalanan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kelahiran baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sehinggalah kewafatan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan yang menariknya tuan-tuan, ada persembahan teater yang akan menceritakan tentang beberapa peristiwa yang berlaku sepanjang kehidupan baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kepada penonton setia TV Al-Hijrah, jangan lupa bersama-sama saya Ustaz Jafri Abu Bakar Mahmudi sebagai pentausiah, dan bersama-sama dengan saya semua kita menzahirkan rasa cinta kita kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam dengan sama-sama kita menonton Peristiwa Maulid Muhammad Kekasih Agung yang akan menampilkan berbagai elemen. Ada teater, ada silat, subhanallah, ada qasidah, ada persembahan lagu yang bersifat sallallahu alaihi Muhammad mengisahkan kisah-kisah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada pelbagai artis seperti Lah Ahmad, Hafiz Hamidun, Lan Solo, Dakmi, Fauziah Gambus dan subhanallah. Jangan lupa pada malam ini 15 Oktober 2022 jam 9 malam bersiaran secara langsung di TV Al-Hijrah, dan tuan-tuan juga boleh menonton di secara langsung di streaming TV Al-Hijrah Plus insya-Allah. Baik, terima kasih Ustaz. Jadi sekali lagi jangan lupa Peristiwa Maulid Muhammad Kekasih Agong 9 malam ini di TV Al-Hijrah Live. Ya, kita ke laporan seterusnya. Jabatan Hal Ehwal Veteran JAV Angkatan Tentera Malaysia ATM memperuntukkan 4.95 juta ringgit untuk projek di bawah Inisiatif Perumahan Veteran ATM untuk tahun ini, membabitkan 151 rumah untuk baik pulih dan 31 bina baharu di seluruh negara. Ketua Pengarah JAV ATM, Major General Zamri Jafri Darus berkata, program itu adalah inisiatif Kementerian Pertahanan dalam menjaga kebajikan veteran ATM yang tergolong dalam kelompok B40 yang tidak mempunyai rumah atau tinggal dalam kediaman yang daif. Pembinaan rumah ini bertepatan dengan inisiatif peningkatan kualiti hidup di bawah teras 7 program inisiatif perumahan veteran ATM. Penekanan dalam usaha untuk meningkatkan kualiti kehidupan dan juga membantu veteran-veteran yang tidak mempunyai rumah
yang selesa tetapi mereka mempunyai tanah untuk dibina rumah lebih kurang 1,000 kaki ini untuk memberi kesejahteraan kehidupan kepada mereka. Untuk pembinaan rumah baharu, ia membabitkan kos RM85,000. Jeff menyumbangkan RM65,000 dan bakinya RM20,000 ditanggung Syarikat Perumahan Negara Berhad SPNB. Manakala bagi pembaikan rumah rosak, kos maksimum RM17,000 diperuntukkan untuk sebuah rumah. Di Kelantan untuk tahun ini, 9 permohonan untuk pembinaan rumah baharu diluluskan dengan 3 sudah siap dibina dan selebihnya akan siap dalam masa terdekat. Manakala untuk baik pulih, 17 permohonan dari negeri itu telah diluluskan. Major General Zamri Jeffrey berkata, tiada kuota khusus diperlukan untuk program bina baharu dan baik pulih. Sebaliknya, akan meneliti setiap permohonan yang diterima, seterusnya membuat pertimbangan sewajarnya. Beliau terdahulu hadir dalam majlis penyerahan kunci rumah sempena inisiatif perumahan veteran ATM Bina Baharu peringkat Kelantan kepada 3 penerima yang terdiri daripada veteran ATM dan balu di Kampung Baru Nelayan di Tumpat hari ini. Sebulan ini duduk kat daerah tok macam huzur lah, macam tok selesa mana. Lepas tu, lepas pada ni syukur alhamdulillah boleh rumah selesa. Alhamdulillah, syukur sangat. Terima kasih ATM, terima kasih Jeb. Saya nunggu anak ramai kan, duduk menyewa, dapat rumah ni, Allah. Bersyukur sangat-sangat lah. Anak 6 orang, semua bersekolah. Setakat ini terdapat 240,000 veteran yang berdaftar di seluruh negara, manakala lebih 60,000 lagi yang masih belum berdaftar. Azan berkumandang di Jerman. Sebuah masjid di Jerman mencipta sejarah selepas pertama kali azan dibenarkan berkumandang di masjid itu. Dan ia selepas pihak berkuasa di bandar Cologne memberi kebenaran namun perlu mengikut beberapa syarat yang ketat. Masjid besar di Cologne yang terletak di daerah Ehrenfeld, barat Jerman, dibenarkan melaungkan azan melalui pembesar suara sehingga 5 minit, namun tahap bunyi tidak boleh melebihi 60 desibel. Ia juga hanya dibenarkan pada hari Jumaat sahaja daripada waktu tengah hari hingga 3 petang, menurut Setiausaha Agung Kesatuan Turki Islam, DİTİB, yang mengendalikan masjid itu, Abdul Rahman Atasoy. Perjanjian itu merupakan sebahagian daripada projek perintis 2 tahun yang ditandatangani secara rasmi oleh pegawai Cologne pada Khamis lalu. Pihaknya juga gembira kerana azan adalah menyeru orang beriman menunaikan solat dan ia tanda umat Islam berada di sana. Masjid di beberapa bandar Jerman sudah lama diberi kuasa untuk melaungkan azan, namun bandar Cologne hanya meluluskan mulai Oktober ini. Datuk Bandar Cologne, Henriette Reker berkata, kebenaran melaungkan azan sebagai tanda penghormatan kepada orang Islam yang mendiami bandar itu. Cologne, salah satu bandar terbesar di Jerman yang menempatkan lebih 120,000 orang Islam, iaitu kira-kira 12% daripada keseluruhan penduduk bandar itu. Masjid Pusat Cologne dibangunkan dengan reka bentuk moden berkapasiti 1,200 jemaah dan dirasmikan Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan pada 2018. Terdapat 900 masjid di Jerman ketika ini. Hampir 30 nyawa terkorban akibat letupan lombong arang batu di utara Turki, manakala lebih 50 lagi dilaporkan masih terperangkap di bawah tanah. Sebelum kejadian malam semalam, kira-kira 110 pekerja berada di lombong itu yang terletak di Bandar Amasra, Pantai Laut Hitam, wilayah Bartin. Menurut pihak berkuasa, lebih 50 pekerja berada di zon berisiko ketika letupan. Walaupun 17 orang berjaya diselamatkan, namun mereka mengalami kecederaan parah.
Menteri Tenaga Fatih Don Mez berkata letupan berkemungkinan berpunca daripada lembapan api yang merujuk kepada gas mudah terbakar yang berada di lombong itu. Bagaimanapun, Menteri Dalam Negeri Sulaiman Soylo berkata punca sebenar letupan belum diketahui dan sedang disiasat. Soylo berkata ia berlaku pada kedalaman kira-kira 300 meter iaitu lokasi kebanyakan pekerja lombong berada. Operasi penyelamat menjadi sukar ekoran letupan berlaku pada waktu malam. Negara itu kini tertumpu kepada tragedi berkenaan dengan Presiden Recep Tayyip Erdogan membatalkan semua urusannya dan terus terbang ke Batin bagi memberi perhatian kepada kejadian buruk itu. Isu pengaraman pemakaian tudung di sekolah di Karnataka, India dan kes berkenaan dirujuk kepada Ketua Hakim Negara selepas panel Mahkamah Agung India berpecah kepada dua pendapat. Salah seorang hakim Mahkamah Agung Heman Gupta, dia bersama seorang lagi hakim tidak sependapat mengenai kes berkenaan. Menurut Gupta, dia mahu rayuan mengenai pemakaian tudung di sekolah dibatalkan. Namun seorang lagi hakim, Sudhanshu Dulia pula berkata, pemakaian tudung adalah pilihan. Ketua Hakim Negara dijangka akan menubuhkan panel yang lebih besar untuk kes itu dan keputusannya akan terpakai di seluruh negara. Manakala itu, peguam yang mewakili pelajar perempuan Anas Tanwir menyifatkan keputusan tidak seimbang itu sebagai sebahagian kemenangan bagi umat Islam. Larangan pemakaian tudung di sekolah di negeri Karnataka pada Januari lalu telah mencetuskan protes besar-besaran umat Islam di India. Pelajar kemudian membawa kes berkenaan ke Mahkamah Tinggi Karnataka pada Mac lalu namun terpaksa mengheret ke Mahkamah Agung selepas kes berkenaan tidak menyebelahi mereka. Susulan banjir buruk di Nigeria, setakat ini sekitar 500 nyawa dilaporkan korban dan jumlah itu direkodkan antara paling tinggi disebabkan bencana itu. Selepas berbulan-bulan hujan, lebih 90,000 kediaman telah ditenggelami air. Manakala 1.4 juta penduduk di negara itu kehilangan tempat tinggal. Namun mereka sudah dipindahkan sejak awal bencana. Selain kediaman, lebih 70,000 hektar tanah ladang musnah sepenuhnya. Bahkan api dan penghantaran bekalan makanan terpaksa disekat ekoran jalan utama ditenggelami air. Banjir Nigeria sejak Jun telah menjejaskan 27 daripada 36 negeri. Banjir itu kini turut memburukkan lagi masalah kekurangan makanan dan ekonomi Nigeria. Selain taburan hujannya banyak, pelepasan air dari empangan negara jiran Cameroon juga menyebabkan banjir bertambah buruk. Dengan itu, sekian berita Al-Hijrah. Jangan lupa ikuti kami di platform media-media sosial seperti Facebook, Instagram, Twitter, YouTube dan TikTok. Dan layari alhijrahnews.com untuk lagi berita-berita pilihan dan eksklusif. Saya Wan Kamarudin Wan Ibrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaga diri. Assalamualaikum.